Maka di Indonesia ini, orang Melayu orang putera ini hidup dalam romantisasi. Orang Melayu ini dahulu kuat, orang Melayu ini dahulu menjadi pengembara. Ya, sebagaimana video kami sebelumnya, bahwa ada warganet sebelah yang seakan tidak terima ketika mereka distigma dengan lebelitas tertentu. Lalu orang Indonesia juga ikut diseret seakan-akan hal tersebut merupakan penilaian dari orang Indonesia. Padahal stigmatisasi tersebut dilontarkan oleh pemimpin, atau orang-orang mereka sendiri. Kemudian kita juga sering melihat wirawiri di media sosial, video-video yang mengetengahkan sejarah kejayaan dan kehebatan kelompok masyarakat di negara sebelah. Namun ada sebuah video dari sebelah juga, yang menampilkan ulasan dari seorang akademisinya, yang memberikan masukan atau kritik kepada warga di negaranya sendiri, karena terlalu sensitif dengan isu labilitas tertentu. Ia juga mengatakan bahawa warga Melayu di sebelah senang berfantasi dengan romantisme masa lalu. Saya ingin suka untuk mengulas satu perkara yang selalu menjadi uh, persoalan, selalu menjadi satu yang dianggap sebagai tebu dalam masyarakat. Saya ingat ini bukan masyarakat Melayu sahaja tetapi dalam banyak masyarakat bangsa-bangsa uh, yang lain iaitu mengkritik diri sendiri ataupun yang selalu saya katakan sebagai self criticism, self-criticism untuk mengkritik diri kita sendiri dan uh, menyalahkan orang lain dan pihak lain uh, adalah sangat uh, mudah dan apabila kita gagal kita keterbelakang kita salahkan pihak lain ataupun bangsa lain itu benda yang mudah dan uh, dapat menyelamatkan air muka dan juga maruah kita sendiri tapi apa yang perlu kita tahu saudara-saudari sahabat-sahabat yang menonton ini ia tidak akan memberikan apa-apa nilai tambah kepada diri kita tak akan menambah apa-apa kebaikan buat diri kita. Kerana akhirnya yang akan memperkukuhkan diri kita, bangsa kita adalah kita sendiri. Bukan dengan menyalahkan pihak yang lain, yang kedua, ketiga dan seterusnya. Dan saya tahu ada ramai yang kadang -kadang mengangkat satu uh, wacana khususnya apabila disebutkan antara pimpinan uh, parti pejuang itu sendiri iaitu uh, pengurusinya yang berhormat Tuan Dr. Mahathir bin Muhammad uh, pernah, di, pernah mengeluarkan, mengkritik, menegur tentang sifat malasnya orang Melayu itu Politically, kenyataan ini adalah sangat uh, suicidal, membunuh diri kerana ia mendapat ruang kepada musuh beliau ya, untuk sentiasa mengulangi perkara-perkara yang berkaitan dengan bangsa ini dia kata, sangat sensitif oh yang inilah yang duk kritik orang Melayu yang, yang katakan orang Melayu malas pentingnya mengkritik bangsa mengkritik iaitu untuk melakukan uh, kritikan yang yang membina konstruktif bukan setiap kali dikritik diberikan pandangan itu mesti negatif dan ingin menghancurkan dah kerana saya sendiri orang Melayu Zappas ni orang Melayu dan ramai pimpinan-pimpinan Melayu itu adalah Melayu namun Melayu yang bukan hanya sekadar hidup dalam romantisasi yang perlu hidup dalam realiti bukan fantasi kekurangan kita dalam sifat ini kaum kita pada keseluruhannya masih sangat kekurangan tentang sifat kuat berusaha bekerja dan berbuat sendiri satu kewajipan dengan penuh percaya akan kebolehan sendiri kebersamaan bersamaan tentang hal-hal dunia dan hal-hal agama dua both Binda, bin, bidang agama bidang keduniaan ini masalah kita pada hampir-hampir semua perkara yang agak berat sedikit kita masih suka berharap bahkan berkehendak kewajipan keju, kewajipan itu dikerjakan atau ditolong buatkan oleh pihak yang berkuasa Dan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, dan kita sendiri suka merasa dan mengaku diri kita lemah, tiada berdaya upaya berbuatnya, atau menyempurnakannya. Ya, sebagaimana yang kita ketahui, bahwa beberapa pemimpin dan bahkan warga di negara sebelah kerap mengkritik warganya sendiri. Namun, kritik itu tidak selamanya harus dilihat dari sisi negatif. Kritik juga perlu ditanggapi secara positif. Tujuan dari suatu kritik itu untuk menganalisis dan mengevaluasi suatu kondisi atau keadaan yang perlu diperbaiki, sehingga kritik yang seperti ini termasuk yang bersifat membangun. Oke, kita lanjutkan kembali videonya. Saya berada dalam bidang akademik, ramai mungkin yang menonton dalam bidang uh, perusahaan, perniagaan yang lain-lain. Saya kira apabila mana-mana bangsa menjadi majoriti, bangsa itu akan ada kecenderungan untuk uh, untuk rasa selamat dan selesa comfort zone dia itu. Kalau kita pergi ke negara barat, orang putih, katakan di UK, di US, kita akan nampak bagaimana orang putih itu malas kerana dia majoriti dan dianggap sebagai uh, apa tunjang, tonggak kepada uh, negara mereka itu sendiri. Jadi mereka patut untuk uh, claim apa yang menjadi hak milik kepada negara itu sebahagian daripada dia. Maka di di Malaysia ini Uh, saya kira dalam perangkaan jabatan perangkaan Malaysia meletakkan bahawa Melayu Bumi Putera itu telah pun mencapai 70% bertambah daripada 68%, 69% kepada 70% tidak silap saya berkaitan dengan uh, tahap kependudukan rakyat di dalam negara Malaysia maka sebagai satu bangsa yang perlu untuk kuat dan kukuh dan kita lihat bagaimana uh, rizab tanah Melayu makin hilang, pembelian di kawasan-kawasan bandar tanah itu berlaku bank land. Kalau lihat kepada pemilikan itu, uh, ia juga sangat rendah kepada orang Melayu dan juga orang bumi putra. Kalau dikatakan pemilikan 20% itu equity itu kepada uh, bumi putra itu juga adalah melalui agensi-agensi kerajaan yang dimiliki oleh kerajaan itu tidak boleh dikira sebagai kekayaan orang Melayu ataupun kekayaan bangsa Melayu. Maka saya bukan nak bincangkan isu tersebut. Isu yang saya cuba untuk bawa dan ingin berikan kesedaran kepada anak bangsa saya orang uh, beragama Islam khususnya kerana Melayu itu sangat signifikan sinonim dengan bangsa Melayu dan bangsa Melayu itu sangat sinonim dengan uh, dengan orang Islam. Maka kita jangan dengan begitu mudah Uh, terasa ataupun hidup dalam romantisasi Orang Melayu ini dahulu kuat Orang Melayu ini dahulu menjadi pengembara Betul, kita tak boleh nak nafikan sejarah itu Tetapi sejarah adalah perkara yang telah lepas Ia tidak akan memberikan apa-apa manfaat kepada kita Sekiranya kita tidak mengulangi Atau memperkukuhkan diri kita sendiri Sian segelintir sejarawan dan agamawan kaum kita Terpaksa buat macam-macam cerita Hanya nak menunjukkan kononnya kaum kita ini hebat Dulu ada yang kata Bani Tamim tu kaum Melayu. Ada yang kata Nabi Adam turun kat Gunung Jerai. Dan tentera neraka yang ditunggu-tunggu Palestin untuk melawan Zionis tu pun sebenarnya tentera Malaysia. Dan macam-macam lagi lah kisah domain. Ingatkan dah henti. Nah, naik pula dakwaan isteri Nabi SAW yang mulia itu Aisyah pun didakwa datang dari alam Melayu. Hujahnya mudah kerana emas tak ada di negara Arab. Hanya ada di tanah Melayu. Dengar macam lawak kan? Tapi untuk pengetahuan korang, mereka buat macam-macam kisah dongeng ini hanya kerana mereka tahu pada hakikatnya kaum ini tidak mempunyai sejarah besar yang memberi impak pada dunia apatah lagi pada agama. Dan sejarah juga membuktikan kaum mereka ini sangat lemah. Mereka kalah sepanjang masa dengan Empire Siam, dengan kuasa Barat, Portugis, Belanda, Inggeris dan Jepun pun mereka tak dapat lawan sampai nak Merdeka pun kena berbincang dengan penjajah Inggeris. Tengoklah pemimpin mereka dengan mudahnya menyerahkan Singapura, Pulau Pinang kepada penjajah. Tak perlu pertumbuhan darah pun. Dan banyak lagi lah sejarah jelas yang jelas menunjukkan betapa lemahnya kaum ini. Maka disebabkan itulah mereka sentiasa mencari-cari apa sahaja perkara untuk menyedapkan telinga kaum mereka supaya dapat terus berkhayal yang mereka ini merupakan sebuah kaum yang cukup hebat kononnya. Alangkah baiknya kalau para sejarawan dan agamawan kaum ini mendidik kaum mereka untuk terokai dunia yang luas ini. Belajar dari negara asing tentang pembinaan negara, bina perniagaan, henti menyembah orang putih dan Korea, jaga kebersihan dan sebagainya kan jauh lebih baik daripada mengkhayalkan kaum ini yang kebanyakannya tidak suka membaca, tidak suka berfikir, apatah lagi mengkaji. Saya benar-benar kasihan dengan para pemimpin dan masyarakat kaum ini. Keluarlah dari dunia khayalan. Ya, sebagaimana yang kami katakan tadi, seringkali kita melihat tetangga suka berhalusinasi dengan romantisme masa lalu. Semuanya tentang kehebatan dan kejayaan kaum tertentu. Dan kadang kala sejarah-sejarah yang mereka paparkan lompat pagar dengan meretas batas teritorial dari suatu negara. Dan jika diperhatikan beberapa ulasan yang mereka sampaikan adalah sejarah yang berada dari teritorial atau tempat lain. Maka tak heran dengan konsep mahawangsa yang mereka cetuskan, beberapa peradaban yang ada di negara lain, digeneralisir sebagai peradaban dan budaya mereka. Lalu klimaksnya kerap kita jumpai adalah kehebatan kaum di negaranya.